so okay, Assalamualaikum, I'm very good. Apa tu, sebelum kita pergi ke tempat yang macam chemical bonding tu, saya nak cerita sikit je, sebab nanti ada term-term yang you akan jumpa yang macam, contoh macam dia kata electronegativity, dia kata apa, electron affinity, lepas tu ionization energy. Saya nak tunjuk apa nak fahamkan sikit lah benda tu. Saya takut nanti kalau you tengok video pun kadang dia agak, maksudnya tak ada idea kan. Okay, so ini cerita pasal predictable. So before ni sepatutnya ada part yang kita akan cover untuk macam untuk electron arrangement. That's why you akan jumpa macam yang apa, 1s2, apa 2s2, macamnya 1s2, 2s2, macam benda-benda tu sepatutnya you cover. Tapi sebab benda tu dia akan kita cut up benda macam kita online learning, so macam benda tu kita boleh like macam apa, remove sebab dia tak terlalu ni lah. So benda tu sebenarnya detail, tapi sebab untuk diploma ni kita macam bagi simple sikit lah. Okay, tapi basically, tapi you kena faham jugalah dia punya term-term tu maksudnya apa. Okay, so yang predictable ni di-create oleh apa tu, Dmitry Mendeleev. So 1869. So dia create macam mana kita nak baca predictable tu, apa dia sebenarnya similarity of the property, reactivity dia. So nanti daripada predictable ni dia memang akan ada banyak-banyak, maksudnya kita boleh tengok dia punya chemical property dia macam tu. So nanti kita akan go through lah by dia macam acidity dengan dia punya base tu pun sama. Okay, so yang belah nanti saya dah letak satu predictable untuk you punya reference. Dalam tu nanti you boleh tengoklah, saya buat dalam PDF. So gunakan tu sebab dia punya bahagian yang atomic mass ni dengan dia punya atomic number dengan atomic mass dia very clear. So senang kita nak refer nantilah. So ini predictable building block of matter. Okay, so dia punya bahagian tu ada metals and non-metals. Okay, kalau macam kita contoh tengok ini, kita ada macam contoh, kita ada yang warna biru ni, yang blue color yang ni non-metal lah. Macam hydrogen of course non-metal, but the rest of the group 1 ni semuanya metal lah, maksudnya termasuk sampai sini. Yang pink color ni metals. Alright, and then metalloid ni dia ada dua sifat lah, dia antara metal and non-metal punya behavior ataupun property dia. And then noble gases yang macam ni lah, yang dah octet, yang dah stabil, so dia takkan boleh bertindak balas dengan apa-apa chemical lah. Alright, and then kita ada rare earth element, tapi kita jangan fokus banyak dekat sini lah, sini dengan yang kanan ni. Okay, so kita tengok mereka dia kata across the predictable, maksudnya cross ni kita panggil apa? Kita panggil valence shell dia. Maksudnya semakin you dia punya apa tu, period dia tu, so semakin dia punya apa tu, ini maksudnya okay, ini maksudnya ni okay, ni valence shell 1, maksudnya satu petala. Lepas tu nombor ni petala 2. Alright, petala 2 ni ikutlah dia punya valence dia ataupun elektron elektron yang kita panggil aeron yang keluar tu meningkatlah sepanjang dia punya valence shell ni. Maksud ini shell 1, ni shell 2, shell 3. Okey, shell tu tahu kan yang macam mana? Shell tu yang saya tunjuk terus dia punya shell dia yang ada, yang ni shell lah, dia punya color dia, bercolor dia. Okay, so contoh yang ini, so dia punya ini contoh kalau macam hidrogen tu satu kan, so yang ni dia punya shell dia, yang ni dalam ni ada nukleus. So kita ada dia punya elektron dia. Okay, contoh kalau macam contoh lithium ada 3. So yang ni dia punya shell dia 1. Okay, macam ni ada shell 2 pula lah kalau untuk lithium. Okay, contoh ini 3 kan, so ini ini 1. So ini elektron dia. So ini apa ni, maksudnya dia punya shell ni ada 2 lah. Okay, dia punya valence shell kita panggil. Okay, boleh faham yang tu kan. Okay, so yang bahagian ni pula. Okay, so yang nanti kita tengok tu lah. Okay, sama juga. Okay, lagi satu, kalau dia semakin
tengok kalau macam contoh macam alkali family ni yang belah kiri sekali ni, yang kita panggil satu ni, dia adalah alkali family. So macam dia bersifat alkali lah. So kita tengok semua dalam ni, kalau kita disebut group 1 dia, kita panggil down the periodic table, kita panggil group. So group 1 ni semua valence shell dia satu. Okay, walaupun dia ada banyak atomic mass je banyak. Contoh macam tadi kita kata macam hydrogen tadi. Hydrogen dia hydrogen, hydrogen, lithium dengan natrium ni semua adalah yang satu punya group. Dia macam sodium ataupun ni ada 11. Okay, kalau you tengok yang ni 3 lah. So yang ni dia, so ini dia 8. Saya letak je. Sorry. Dia punya tu. So 8 lah dia punya tu. Alright. Yang ni you tengok cara susun dia. Kalau yang basic punya, kalau macam yang kita pakai ada dia punya macam SPD tu, dia ada susunan dia. Tapi kalau macam kita yang basic ni, macam contoh ini, kalau dia hydrogen satu je lah. Alright. Kalau macam lithium, dia ada 2. Satu. Kalau yang sodium 2, 8, 1. So apa yang kita tengok, semua dia ni 1, 1 and 1. Okay, boleh yang tu. Okay, so yang bahagian yang yang kita nak tengok yang part ni lah. So ni metal semua. Okay, alright, lagi satu. Okay, kalau kita tengok yang metals ni metals ni dia lebih kepada menghasilkan cation ataupun menghasilkan ion yang bersifat positif. Contoh macam tadi kita ada hydrogen. So hydrogen plus kan. Macam lithium pun lithium plus. Dengan sodium pun sodium plus. Semua satulah. Sebab dia ada satu je elektron valence. Okay. Alright. Dia akan menghasil ataupun dia akan keluarkan elektron. Kalau metal lock ni, dia punya dekat yang tengah-tengah ni, dia boleh give up, atau macam dia boleh lose up. Dia boleh lose elektron ataupun dia boleh accept elektron. Dia boleh jadi in between, sama ada cation ataupun anion. Tapi kalau non-metal yang belah kanan semua tadi ni, dia menghasilkan anion ataupun dia menghasilkan ion yang bersifat negatif. Contoh macam klorin Cl negatif, fluorine F negatif. Okey, dan seterusnya lah macam tu. Okey, so ini ionization potential. Apa maksud ionization ni? Okey, ionization ni dia kata untuk remove the valence electron. Dia nak membuangkan elektron dia. Contoh macam tadi kita ada lithium. Tadi kan dia ada satu je. So dia ada tendency untuk removekan dia punya valence electron. Okey, semakin mudah dia nak keluarkan elektron dia, semakin rendah energi yang diperlukan untuk remove the valence electron lah. Maksudnya contoh macam tadi kita ada satu, maksudnya dia punya valence ada 1 dengan 3. Mana satu yang ionization dia lebih rendah? Of course lah yang 1, sebab dia lagi senang nak remove compared to yang 3 elektron valence. Itu maksud dia lah. So kalau kita tengok semakin ke kanan ni, semakin susah dia nak keluarkan elektron. Macam contoh bila dah sampai in between ni, contoh tadi macam group 1 dia ada 1 valence. Tapi kalau dah 7 ke, dia susah. Dia lebih tendensi untuk menerima. Okay, right. Okay, itu untuk ionization potential. Maksudnya ionization potential yang menyebabkan ionization tinggi. Maksudnya kalau ingat ionize, so dia akan keluar ionize. So kalau kita panggil electron affinity, ke energy yang release when the electron is added to atom. Maksudnya bila dia nak terima, dia akan meriliskan energi. Okey, release energy ni elektron maksudnya elektron affinity ni kekuatan dia nak menerima elektron untuk menjadi ion yang negatif. Okey, so semakin macam contoh tadi macam ni, kalau contoh macam kita kan dah 7, so kita lagi prefer terima atau kita nak buang elektron? So of course lah terima. So maksudnya yang tadi kalau ionization dia tinggi, maksudnya electron affinity dia tinggi lah. Maksudnya dia nak terima elektron tu semakin tinggi. So ni ada dia punya energi dia. Kalau you tengok semakin negativity yang untuk ini, semakin senang dia nak
terima elektron. Okey. So ini tak payah sangat, maksudnya dia punya ni, kalau you tengok contoh, ini dia punya. Okey, kalau kita tengok tadi daripada segi yang kita kata dia punya shell itu, semakin ke bawah, apa yang jadi tadi kita kata dia ada shell 1 ataupun petala 1, petala 2 kan. So dia akan bertambah dia punya atomic radiusnya. Maksudnya makin bertambah radiusnya. Macam contoh tadi kita ada hidrogen, lithium dengan sodium tadi kan, semakin besar dia punya shell. So that's why radius dia semakin bertambah. Okey, tadi kita kata ionization energy untuk dia release untuk keluarkan elektron. So semakin ke kanan, semakin tinggi energi yang diperlukan untuk membuang ataupun untuk menyingkirkan elektron di dalam sesuatu elemen. Okey, dan tinggi juga elektron affinity. Maksudnya semakin tinggi dia nak remove, maksudnya semakin susah dia nak keluarkan, semakin senang dia nak terima elektron dalam dia punya elemen. Contoh macam fluorine. Fluorine tadi kita ada 17, maksudnya dia adalah 28 kalau tu 288 tu 287. So 7 elektron balance dia. Bila 7, so dia lebih tinggi nak keluarkan, dia singkirkan elektron, tapi dia lebih senang, macamnya most favorable, dia nak terima tu lagi senang. Okey, tu faham ya? Yang ini yang saya kata tadi ada tu, tapi tak